ambil pusing hal ini. Kerana dia melihat tidak ada keuntungan kepada UMNO sama ada nak menyokong A atau menyokong B. Jadi lebih banyak pada mereka menghabiskan masa bersantai, berlibur dan tak ambil peduli. Ini acara Abah ini pun saya nak terkajang je hari ni. Habis ni terkajang lah. Saya memang nak kebuang ya. Jangan marah. Oh, hai Enal. Apa pendapat Datuk tentang kemenangan Datuk Seri Anwar Ibrahim? Ha, saya dah pun. Saya dah komen tadi. Tuan-tuan bolehlah. Apa ni? Dengar nanti setelah habis. Nazir Rahman, salam Datuk. Betul kata Datuk, dua harimau berada di atas bungkit. Soalan saya, harimau mana yang nak menghancurkan UMNO? Pada pendapat saya, yang nak menghancurkan UMNO ini yang datang daripada ketiak UMNO. Macam PKR, dia tak datang daripada UMNO. Ha? Walaupun orangnya dari UMNO. Kalau kita lihat daripada awal, mereka yang founder kepada PKR ni, dahulunya Parti Keadilan Nasional, orang yang tidak berparti macam Chandra Muzaffar, Mak Noor Mahniti, dia lebih banyak kepada orang-orang yang bersimpati dengan Anwar Ibrahim masa itu. Dari itu, kalau nak mengatakan PKN ini, Parti Keadilan Nasional sekarang bernama PKR, selepas dia bercantum dengan apa dipanggil Parti Sosial Rakyat Malaysia sebagai di bawah UMNO, saya rasa tidak betul. Dan tidak tepat. Pada saya, yang hendak menghancurkan UMNO ini ialah PBBM. Kerana dia hendak satu entiti. Sekarang ini ada dua entiti soal Melayu. Satu, Parti Peribumi Bersatu Malaysia. Satu, Parti Kebangsaan Melayu Bersatu. Dua-dua ada perkataan bersatu. Dua-dua ada perkataan Bumiputera Melayu. Satu itu bernama Peribumi. Parti Keadilan Rakyat, PKR, tak ada entiti sama dengan UMNO. Kita tak ada perkataan keadilan, kita tak ada perkataan rakyat. Jadi soalan Nazir Rahman, dua ekor harimau ini, antara harimau yang nak mencekar UMNO yang datang daripada PBBM. Dan kita tengok statement-statement sekarang ini, kurang dari serangan-serangan UMNO ni dilakukan oleh parti PKR, oleh DAP, oleh Amanah sekali. Azan Ahmad, saya dah jawab. Okay. Kun Nasharuddin, saya dah jawab. Selamat datang, Meja Razali. Garang ni sekarang, saya nak takut lah sekarang ni. Okay. Syahrudin Rahman, okay. Pasporan saya dah jawab. Waalaikumsalam Annie Baker dari Amerika. Salam peminat saya yang selalu ikut saya punya apa tulisan. Zainal Abidin, apa nak dikata itulah kita nak kata. Mombeng dan mombeng ni kita akan nak buang sekejap lagi. Ini banyak ni, ada dua nama yang saya nak terus tergajang daripada world saya selama-lamanya. Ha, dia nak maki saya, pergi maki dekat YouTube. Saya kan tahu pun. Abdul Hafiz Osman, salam Datuk. Baru-baru ini Tun M ada berkata tol tidak akan dimasukkan. Tapi pengundian hari ini masih memberi kemenangan kepada Pakatan Harapan. Dan langsung tak terjejas dengan kenyataan Tun M. Minta Datuk beri pandangan. Pertama, sekarang ini parti yang bertanding itu parti yang pemerintah. Dari segi rakyat pengundi Port Dickson mungkin berpendapat ada masalah-masalah boleh diatasi jika ahli parlimen dia seorang Perdana Menteri dalam masa 2 perkara. Kalau tuan-tuan tengok di Port Dickson memanglah banyak masalah dia, termasuk untuk grand design ataupun blueprint Port Dickson itu. Kita melihat bahawa hotel terbiar, bangunan terbengkalai cukup banyak. Di mana kita melihat ini akan merosakkan ataupun menyakitkan mata Puan Rancang. Dia tak boleh jadi Miami di Florida ataupun
pantai seperti di Venice, di San Diego, California. Ha? Di mana pantai itu memang betul sebagai pusat peranginan. Kita punya pantai ini dengan hotel, dengan pejabat kerajaannya berselang-seli. Ha? Maknanya selama ini protection itu tidak dirancang secara menyeluruh akan dia menjadi pantai peranginan. Di situ ada kem tentera. Ha? Jadi ini walaupun dia dipanggil kem tentera darat, tetapi patutnya kerajaan dah mengalihkan mana kem-kem tentera yang menghala ke pantai. Patutnya kerajaan masukkan dia ke kawasan pedalaman, ha? Supaya jangan berada di tempat-tempat orang tak berkelah. Ini kalau tadi saya pergi ke satu tempat, Blue Bay ke apa benda dia, saya pergi masuk, saya nampak kereta-kereta kebal tu. Daripada jauh tu, kalau saya ini masa muda, setakat buat rondes tu, saya boleh baling sampai ke kereta kebal tu. Ini pun pelik juga Kementerian Pertahanan ni. Yang kau tunjuk orang kereta kebal tu, tempat orang awam nampak. Saya pernah melawat kem tentera di luar negara. Di Indonesia sendiri, kem tentera kalau kita lalu di depan dia, kita kena perlahan. Dan kita tak tahu pun persenjataan dia di dalam tu. Kalau tuan-tuan pergi ke production, tuan-tuan akan nampak aset tentera kita ni, public. Kalau tuan-tuan hari-hari lalu, macam saya orang yang peka, tiga bulan tak bergerak-bergerak je kereta kebal tu kat situ, maknanya kereta kebal tu rosak lah di pameran lah. Ini pengalaman saya waktu saya belajar di berkhusus di Libya. Saya tanya dengan seorang pegawai yang bertugas mengajar saya. Saya kata, daripada hotel saya tu, saya nampak kapal selam tu ada 4 biji. Saya kata, kenapa you... Tapi dia kata, hari ni tak ada. Besok petang ada. Dia kata kapal selam tu dah tak boleh pakai. Jadi apa kami buat? Dia kata, kami tahu kat situ. Jadi kalau satelit Amerika tembak, dia kata dia nampak kapal selam itu. Untuk nak nunjukkan kapal selam tu aktif, jadi dia orang turunkan kapal selam tu daripada darat, daripada permukaan tu masuk ke dalam. Ataupun dia kata mana yang boleh berjalan tu, dia jalanlah kawasan itu untuk nak hilangkan supaya satelit nampak kereta apa kapal selam itu aktif. Sebenarnya 4-4 tu tak boleh pakai. Ini pengalaman saya di Libya dululah. Ya. Jadi masalah tol ni. Tol ni dia punya isu adalah satu manifesto yang menarik minat. Dalam marketing ni, dalam pemasaran politik ni, isu-isu macam ni adalah lumrah. Berbagai-bagai janji dibuat. Soal boleh dilakukan atau tidak itu soal kedua. Jadi waktu manifesto Pakatan Harapan itu dia nak hapuskan tol. Dia membagi gairah. Kalau tuan-tuan semua budak nakal, kalau tuan-tuan pergi night club, kadang-kadang tuan-tuan nampak perempuan tu memang dia menyelak kain. Dia selaknya kain, nampaknya peha, dia pakai seksi. Wahal dia bukan tak kan tuan-tuan. Dia tak undi dia. Dia tak kan tuan-tuan melanggan dia. Panggil dia untuk jadi jaro tuan-tuan atau partner menari tuan-tuan. Jadi apabila tuan-tuan tengok seorang perempuan yang tuan-tuan pergi nak langgan dalam night club, zaman saya tu ada night club, cabaret, kita tengok, kalau kita punya fokus ni ada sedikit wrong, kita nak yang seksi, yang cantik, yang itu besar, punggung besar, tentulah kita ambil dia. Okey, selepas kita ambil dia, kita langgan dia, kita lah menarilah ya, menari. Kalau ada yang nakal, ajak dia, ikut dia, jarang. 99% tak ikut. Tadi nampak mesra. Waktu dia jadi jaro kita, duduk atas apa, atas bau. Kalau anda isap rokok, dia petikkan isap rokok, air tak habis, dia dah tuang, punyalah manja. Tapi esok, busa kemudian anda jumpa dia kat tepi jalan, dia tegur pun tidak. Jadi begitu juga manifesto Pakatan Harapan ni. Dia hanya nak gairahkan saja.
Jadi kalau tuan-tuan tak ada akal panjang, tuan-tuan tak menyelidik dia, bukan salah manifesto tu, salah tuan-tuan lah. Jadi sekarang tuan memang tidak boleh dimasukkan. Tetapi patutnya kerajaan PS bagi pelan yang baik untuk masalah tol ini. Contoh dia, sekarang tol pakai perbatuan. Ada tol pakai kilometer dia. Sebenarnya senang saja nak selesaikan. Saya rasa sebagai rakyat pun saya dah puas hati. Kalau PH boleh membuat satu cadangan, tol dalam bandaraya, dalam kawasan urban ni, Lembah Kelang ni, semuanya pakai langsam lah. Keluar RM2, masuk RM2. Jadi RM4 satu hari. Ini ada yang RM2.50, ada yang RM3. Ataupun kalau baik sangat, bermurah hati, bagi RM1 saja seluruh tol dalam Lembah Kelang. Apabila gunakan plus away, semua orang kena bayar RM10. Kau nak turun, kau nak keluar di Alustar pun RM10. Kau nak keluar kat Sungai Buloh pun RM10. Jadi kalau begitu, orang tak akan gunakan tol plus away nak pergi Sungai Buloh dengan bayaran RM10. Dia lalulah jalan yang, dia, yang besar tadi. Dia naiklah tu MRT yang kita bina sampai ke Sungai Buloh tu. Tapi bagaimana nak buat keuntungan? Bagilah 100 tahun. Apa salah ya? Tol plus bagi 100 tahun. Tapi orang lalu RM10 saja. Jadi kalau orang sekarang ni nak pergi ke Kelang, buat apa kau naik tol plus melalui plus highway? Kau pergilah yang dah kita dah robohkan tu. Melalui Batu Tiga tadi tu, jalanlah situ. Apa yang masalah? Jalan pun dah luas. Dan satu masa esok ada MRT, naiklah MRT. Ini cara nak menggalakkan rakyat. Ada masanya kita memberikan tekanan kepada dia, ada masanya tidak. Kalau agaknya nakkan tekanan, RM5. Tapi jangan pula tol RM5, dia punya MRT RM10. Lebih baik orang naik balik, bawa tol, bayar tol RM5 walaupun terpaksa isi minyak. Ini yang kena dipikirkan. Jadi pada saya, pertama sekali, orang di sana tu mungkin tak banyak nak laksanakan, tak pakai tol. Yang pakai tol, protes RM7,000 untuk PAH, RM4,000 untuk Isa Samad, yang lain diam. Jadi RM31,000 lagi tu mungkin dia duduk situ, dia jarang pakai tol. Dia ikut jalan lama ke, jalan apa ke, kita tak tahu. Jadi itu ialah saya punya komen, Habibul Hafiz Osman.